Telah kat sia saja. Jemik tak mesti. Oh, berat lu. Oh. Jangan macam nyamai. Elok lu, aku nak buah lebih lu, aku nak suruh orang kata aku pitih parut. Eh, jangan saya. Aku nak buah lebih ale basket. Pau orang kata kayo yang siap pitih gembok. Oh, ketak lah. Ale tengok. Tanya, kenapa dia tinggi ni? Ketak. Okey, kita nak tengok. Biar sih. Tak ada. Boleh double buat cerita pula. Peti sia. Malaysia. Malaysia jadi guest. Oh, wasa rumah apa? Aduh. Kalau lupa kalau peti ada style ni lagi kocek jalan lagi ni selalu. Jetak kat Malaysia kaki. Oh, tak kena dah. Orang kata kalau salah kau dia mas pete pula. Eh, jadi tak nampak lu. Tak kena dah. Oh. Ayat mula lu, berat jalan. Yang